Di bahagian kiri gelanggang, pasukan PDRM mengenakan jersey nombor 10, DG Kumastini binti AG Madaud. Jersey 17, Jacqueline binti Justin. Jersey 7, Nurhayati binti Sharif. Jersey 5, Nurin Nur binti Muhammad Arifin. Libero pasukan, jersey 14, Nur Syakirin binti Abu Bakar. Jersey 4, Nur Husna binti Syafi'i. Kapten pasukan, jersey 2, Irma Zainurni binti Zainuddin. Juga libero pasukan, jersey 11, Nur Azillah Naziah binti Maslin. Fazila binti Fazil, jersey 8, Ira Fazuha binti Ari, jersey 1. Nombor 13, Ainur Afiza Jais. Dan akhir sekali berjersi nombor 6, Venicia Natasha binti Paulus. Barisan pegawai Majlis Sukan PDRM, Nur Azizah binti Abdul Aziz sebagai pengurus, dibantu oleh jurulatih Ahmad Nizam bin Mahmud serta fisio Muhammad Hanifah bin Cik Rahim. Dudukan semasa, Sabah mendahului dengan mata 6, meninggalkan PDRM 4 mata. First ball kurang kemas, gagal dikembalikan. Mata mudah untuk pasukan Sarawak, 7-4. Jadi diangkat, gagal membisi nombor 8, pasukan Maksak Sabah, Fasila Matius. Berjaya sekali lagi, poin Berjaya tambah melalui Siti Anisa binti Sabka, jersey nombor 4. Sabah 7, maafkan saya, Sabah 9, PDRM 4.
kedudukan mata sering bertukar. Sabah masih mendahului dengan 18 berbalas 8. Satu kuisan halus yang dilakukan pemain Masak Sabah, tetapi keluar dan berikan mata yang ke-9 untuk Masak PDRM. Kesilapan oleh pemain berjasi nombor 2 Masak PDRM, Erman Zainurni, menghadiahkan mata 19-9 untuk Masak Sabah. Servis diambil oleh pemain nombor 9 Siti Nur Budiana. Permainan diteruskan lagi dan serangan demi serangan dan juga spike oleh pemain Masak Sabah berjasi nombor 4 Siti Anissa binti Sobli. Spike yang tajam tidak berjaya ditampan oleh pertahanan Masak PDRM. Servis masih di tangan Siti Nur Budiana. Lagi dan lagi serangan oleh pemain Masak Sabah. Hanya tinggal 5 mata saja untuk menambahkan set yang pertama ini dengan kemenangan. Masih servis di oleh pemain yang sama. Serangan demi serangan membuahkan hasil oleh Masak PDRM atas kesilapan teknikal oleh pemain Masak Sabah. 11 berbalas 21 untuk Masak PDRM. Servis oleh pemain nombor 13 Ainur Afiza. Dan kuisan oleh pemain Masak Sabah berjasi nombor 9 Siti Nur Budiana tidak berjaya ditampan oleh pertahanan Masak PDRM. 22-11 memihak kepada Masak Sabah. Servis akan diambil oleh pemain nombor 7 Nur Syairin binti Surin. Spike yang tajam ke sudut kiri gelanggang di belakang memberikan mata yang ke-23 untuk Masak Sabah. Servis yang tidak berjaya ditampan dengan kemas oleh pertahanan Masak PDRM. Set point untuk Masak Sabah, 24-11. Satu kuisan yang menarik oleh pemain PDRM berjasi nombor 5 Nori Nur binti Muhammad Arifin untuk merapatkan sedikit jurang kedudukan mata 13-24.
Percubaan spike oleh pemain Masak Sabah berjasi nombor 8 Vrasila Matthews gagal disempurnakan dengan baik servis PDRM oleh pemain berjasi nombor 2 Irma Zainur ni keluar dan sekaligus mendapatkan set yang pertama didahului oleh Masak Sabah mata 25 berbalas 14 Masak PDRM kembali untuk set yang kedua. Teruskan dengan set kedua.
Lawanan melibatkan Majlis Sukan PDRM menentang Maksak Sabah, kumpulan wanita. Berjaya angkat clearance saja. Sabah kembali menyerang. RM menerusi pemain Persija nombor 2, kapten pasukan Irma Zainurni binti Zainuddin. Mata terikat, satu sama set kedua. Satu serving ace. Thank you.
Irfan Zuha binti Ari, jersi 1 PDRM, berjaya menambah mata. Kedudukan semasa, PDRM 4, Sabah 6. Gagal mengangkat first ball dengan baik. Main di sini 7 pasukan Maksat Sabah. Servis ace Majlis Sukan PDRM. Kapten pasukan Irma Zainurni binti gagal agak jauh sebenarnya jarak yang diambil oleh kapten pasukan Majlis Sukan PDRM. Sabah melalui 7-6. Kuisan perlahan berjaya ditepis. Berikan mata kepada pasukan Majlis Sukan PDRM. Sedang berlangsung di gelanggang sebelah, gelanggang 3 dan 4. Perlawanan ketiga 9 dan 40 menemukan pasukan lelaki PDRM menentang Sarawak. Sementara di hujung gelanggang, gelanggang 4, Negeri Sembilan sedang menentang pasukan Maksat Perlis. Berjaya menambah mata untuk Maksat Sabah. Ayam tambatan, saya kira jersi nombor 8 sentiasa deliver. Fresila Matius. Miscommunication di antara setter dan juga spiker memberikan mata mudah untuk Maksat Sabah. Kedudukan semasa terikat, PDRM 10, Sabah 10. First ball baik diangkat untuk berjaya diangkat. Clearance saja. Serangan berbalik kepada Sabah. Main di sini 6 pasukan PDRM. Venetia Natasha binti Paulus gagal menyempurnakan
gerakan. Berikan mata untuk Maksat Sabah. Sekarang Sabah sudah melalui dengan mata 11-10. Berjaya menyempurnakan. Kali ini Venetia Natasha binti Paulus memberikan mata untuk PDRM. Sedang mengejar rapat dengan jurang satu mata. Pertahanan baik ditunjukkan Majlis Sukan PDRM. Dua kali berturut-turut berjaya mengangkat bola spike daripada pasukan Sabah. Kali ketiga kurang berjaya. Pemain jersi nombor 1 PDRM, Ira Fazuha binti Ari, berjaya mengangkat dua pukulan dengan kemas. Berjaya bertahan dengan baik pasukan Maksat Sabah. Namun diggingnya gagal melepasi jaring. Berikan mata untuk Majlis Sukan PDRM. Thank you.
Come back.